Okey, Nurul dah dapat dah 5513. Kan? Ditarik ni sampai bawah, you get 14722. This one dapat. Keep on. Okey, dah dapat kan? Overall total tak boleh. Overall is kita kena ambil manual. Yang ni Nurul kena ambil manual calculation. You kena ambil this one, last this one. Cuba you buat. Equal. Okay, ambilkan sel ni D5. Campur using this one. Dan then you press this one. G5. G5. Okay, eh? Enter. You get the answer 1043. 10437 lah. Kan? Okay, double click ataupun tarikkan jawapan dia. Tarikkan jawapan dia. Ah, dapat tak? Dulu. 29547. Ah, dapat. Okay, maximum. Try buat maximum dulu. Persen tu nanti dulu. You try dapatkan maximum. Boleh? Maximum. So, persen macam mana? Max dah dapat max. Suyan? You managed to get max? Okay, max is actually using this formula fx kan? Max, click OK. Then you kena tarik jawapan dia. Okay, click on the arrow up. Kemudian you highlight these three cells here. From January up to March, and then enter dua kali. So the answer is 2646. Tarikkan saja ke kanan. Here ni. Yeah. Okay, overall total pun kena ada. Right. Alright, done.